anggota Parlimen Jerantut Dato' Ahmad Nazlan Idoctoris dari UMNO dilantik sebagai penerusi Perbadanan Usahawan Nasional Berhad PUNB berkuat kuasa 15 Oktober 2021. Beliau menggantikan penyandang sebelum ini iaitu Tan Sri Noh Omar yang meletak jawatan pada 1 Sep 2021 berikutan lantikan beliau sebagai Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi. Ahmad Nazlan pernah memegang jawatan sebagai penerusi Lembaga Getah Malaysia LGM pada 2020 hingga 2021. Beliau sebelum ini telah dilantik sebagai penerusi Kolej Politek Mara pada 2015 hingga 2018 selain pernah menjadi ahli Majlis Penasihat Felda dan ahli Lembaga Pengarah di Lembaga Global Ventures Sugar Sendirian Berhad dan Lembaga Pertubuhan Peladang.